jadi pintu gerbang ini dimulanya bila masuk bulan Ramadan. Dah masuk bulan Ramadan, jadi pihak pemuda kita di sini itu diam sorak buat dia untuk nak buat pintu gerbang. Lalu tu pakak buat dia tak satu hari lagi ambil buluh. Nah, buluh untuk nak buat pintu gerbang. Buluh ni pakai 5 perdu. 5 perdu. Jadi banyak jugalah. 5 perdu. Kemudian hotel, cari hotel pula tu dalam 20 orang lebih. Hotel tu dia nak buat likung-likung di pintu dia tu. Lepas tu di dalam tu dia pakai besi. Untuk nak jadi nampak cungak dia tu. Ya betul cungak tu. Nak we nampak cungak tu. Pintu tu. Lepas tu buat tu, jadi nak malam tu buat dia tu buat lepas maya tawah buat. Pakai buat selalu. Buat. Lepas tu ada tengah malam tu ada makan ni. Guna modal dah lewat pintu gerben ni dalam berapa? Dalam 7,000-8,000 itu ya. Jadi kaki tangan buat pemuda-pemuda yang buat pintu gerben ke apa ni, tak ada kena upah ke apa lah? Tak ada kena upah. Buat dia sendiri buat lah. Lepas makan ni juga buat dia juga orang buat. Orang buat jadi to'am petai-petai. Buat dia diri lah? Buat dia buat. Jadi kita bangun boleh. Ya. Pemuda ni pelajar kita ke pemuda orang kapung? Pemuda orang kapung. Orang kapung? Pemuda orang kapung lah. Jadi kecil muda-muda kat sekolah dengan orang kapung ni kerja gabung ni gimana? Kerja sama lah maknanya orang kapung dengan pemuda tu kerja sama lah. Dalam nak tahu kebiasaan ni kita buat pintu gerben macam ni lah? Buat. Selalu corak lain. Corak lain? Corak lain. Buat selalu. Lepas tu nak boleh kau sobek tu ambil satu corak-corak ni. Buat lagu mana? Kita mesyuarat kot kita kau kita rumah ni apa lagu mana? Dia asal ni orang panggil daripada Minangkabau. Indonesia. Tempat Melayu lah. Tempat Melayu. Kita sini orang Melayu dah. Ambil. Tone bag orang Melayu lah muda tu. Tapi kata kali kita kena corak ni tak? Supaya Indonesia sungguh? Supaya Indonesia. Hok Minangkabau. Jadi buat dia ni suara necang pun gitu-gitu lah. Necang buat dia lah. Bukan kata necang besar apa tak lah. Pakat teh. Pakat tom doa itu lah. Contohnya pakat kecek dulu. Belum ada nak buat ni. Kita nak buat macam ni. Buat okey lah kau. Mari duit rupa ni. Ya. Tahun lepas-lepas ni kita buat pintu gerbang ni biasa boleh nombor satu seperti tahun ni tak? Ada lagi. Tahun lepas ni boleh nombor apa? Nombor berapa tahun lepas? Tak masuk dalam tiga lah. Tak masuk lah. tahun ni tu naik-naik lalu dah. Daripada jumlah daripada kabarnya 800 masjid. Atas ni dah. 800 masjid ni. Jadi tahun ni sini boleh nombor satu. Alhamdulillah. Sekor-sekor tak kata nak boleh nombor satu ni. Tak sekor. tak sekor juga. Tapi rasa kata kita buat ni corak Melayu lah. Sesuai dengan kita orang Melayu sini lah. Jadi kita tengok nak kamuran pun sokong masalah pintu gerbang ni. Kerana pintu gerbang ni satu orang panggil semangat kapung. Dah. Kemudian kita boleh hipung pemuda orang kapung ni. Pemuda mari duduk sekali, mari buat dah. Jauh daripada benar-benar bertagih. Dia tak ada duk buat kan ni. Dah malam-malam Terawih pun kena mari terawih, tak gamut nak lewat pintu saja tak terawih. Dah kena mari terawih. Lepas tu mana keputusan ni kita kena yomrak dengan pengadil. Pengadil dia ada matatan dia. Dah gapo so tu. Kadang-kadang kita nampak besar ni tapi boleh jadi tak masuk dalam syarat dia. Boleh jadi sini tu syarat dia tu boleh banyak. Boleh banyak. Mungkin boleh nombor satu tu. Dah kita bukan kata besar sangat tak sini tu. Tapi boleh jadi masuk dalam syarat dia. Masuk dalam syarat dia lah mungkin. Lepas tu orang tak buat lagi tu mungkin tak apa ni. Boleh jadi menambah lagi. Nah, kita tengok hari istihar tu. Hutang 2-3 cawak tu mari belakang di majlis.